Kedah Halal Park yang terletak di kawasan perindustrian Sungai Petani akan diberi nafas baru bagi menarik minat lebih banyak syarikat tempatan untuk beroperasi di situ. Langkah itu seiring dengan perkembangan semasa di mana produk halal dari Malaysia mendapat permintaan tinggi dari negara-negara luar, terutama di Asia dan Eropah. Menteri Besar Kedah, Datuk Seri Mukris Tun Mahathir berkata, kerajaan negeri akan memberi tumpuan khusus kepada pembangunan semula taman industri itu bagi melahirkan lebih ramai usahawan yang berdaya maju dalam menghasilkan produk halal. Kita nak kena perincikan apakah yang perlu dilakukan supaya taman industri halal itu mempunyai semua kemudahan yang membantu dalam memenuhi piawaian dan apa jenis pengeluaran yang sepatutnya kita tarik ke taman industri seperti itu, dan adakah perlu juga kita buat promosi untuk membantu mereka. Datuk Seri Mukris bercakap kepada pemberita selepas merasmikan Kedah Halal Festival 2019 di perkarangan Aman Jaya Mall, Sungai Petani. Kedah Halal Park meliputi kawasan seluas 35 ekar dan dimiliki anak syarikat kerajaan negeri, iaitu Perbadanan Kemajuan Negeri Kedah PKNK.